Mulia penetap Matevesi. Matevesi ada kok. Mauli semangat Mauli. Pak Mace. Ibu Sufeni. Sonia Bemu. Semangat. Sonia Bemu. Tapi ingat harus sampai di situ, garis di situ. Yang kiper itu. Ya. Ini geser lagi, Mam. Mam boleh. Mam boleh. Geser lagi ke sini. Mam Feni ke sini lagi, Mami ke sini lagi. Ya. Ya. Dengar. Satu. Dua. Tiga. Ini dia ping. Ah. Oh, my God.